السلام عليكم. نساء يا مساء، ما شاء الله ما قلتوهم saya dia semua sama macam kita nak buat lemak kunyit ni, tapi cuma saya masukkan cili mesin. Saya masukkan cili mesin, saya tak masukkan cili padi, saya masukkan cili mesin. Udang, tomato boleh masuk sekali sebab udang ni kalau udang kita tak masak lama kan, so kita boleh masukkan sekali dengan buah atau dengan buah tomato lah. Masak lemak ni saya guna serai ada lebih kurang, lepas tu saya guna daun kesum lah. Daun kesum tu bubuh lah dalam 2-3 tangkai kan, supaya dia bau, dia rasa, dia ada rasa masam-masam sikit macam rasa. Serai saya tumbuk-tumbuk je. Halia saya potong-potong. Serai kelompok dan kukun saya potong. Masak senang je kan. Sebab tak larat dah nak masak lama-lama. Bagi ada benda makan malam ni cukup kan. Makan semangka ni je. Kemudian santan. Saya ada santan sikit saja, santan jangan suka kotak. So saya campur dengan susu jaya. Jadi siapa-siapa pun kalau ikit lah, kalau kata kejut tempat dia nak masak tak ada santan, dia boleh guna susu jaya. Ataupun kalau dia ada santan sikit ya, dia guna santan jaya hanya tak kita cukup tu. Dia guna lah susu jaya yang tak cukup tu kan. Ataupun pun kita boleh campur macam sikit tu saya pergi gula-gula garam. Lepas tu saya kan asam, kita boleh rasa keping, kita rasa masam sikit. Cuma bezanya ialah lemak kuning kan dia guna cili padi kan, cara Melaka kan. Tapi nak ni saya guna cili mesin. Buat macam biasa, guna serai, halia, lengkuas apa semua tu. Lepas tu mesin lah bawang putih, bawang merah. Lepas tu bawang besar sikit. Tu lah mesin-mesin apa semua tu. Apa masak apa semua tomih lah, kalau tomih dah pun sedap. Lepas tu bila dah bubur semua tu, tak mau bagi, kalau nak bagi pedas dia tomih sekali dengan cili mesin lah, kata tak mau pedas. Dah bubur santan semua tu, barulah kita masukkan cili mesin tu satu sudu. Jadi dia taklah pedas sangat kan, sebab cili yang ditumis dengan cili tak ditumis dia berbeza rasa. Cili yang ditumis dia akan lebih pedas lagi. Ni kalau ada daun kunyit ni boleh masukkan sikit. Tapi ada daun cengkeh yang buat laksa pun dah cukup sedap lah. So, kan. Dia nak masam-masam sikit, dia kan nak masak, kita masukkan asam keping. Masak bagi kuah dia pekat sikit. Masak lama sikit kan, bagi kuah dia pekat kan. Dan ada tomato ni lembut ke kan. Kuah dia pekat sikit sedap. Lagi kita makan nasi, bukan nasi panas-panas. Bubuh ni, semua udang-udang pun ni butuh bubuh kuah banyak sikit. Bubuh kicap. Masih letak.
kalau masak lemak ni dia kena makan nasi berkuah banyak. Ha, bagi kau dia nak menang tu sedap. Dengan kicap. Lepas tu makan lamcor dia pun sedap. Ha. Okey, macam tu lah cara masak dia. Nah. Masak macam tu lah sampai, sampai kuah pekat. Kuah pekat tutup api. Dah masak dah. Senang je masak ni. Terima kasih. Assalamualaikum.